Gorilla bilang gua nyari cowok sama Wavy. Eh, flash, flash, bro. Ini gua sih. Masuk betul, bitch. Masuk. Ada pun trik lo. Ada apa? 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 Malaya tadi yang bro, jadi kita sekarang turun dengan tadi. Malaya, tadi. Ah, betul. Jadi mana kita? Jadi orang berada di mana? Berita mana? Bagi ini mana bro? Di mana yang kita kalau terbiar? Bagi bro, ini dia mencari apa sih? Oh, ya bro, di mana? Kau pergi pergi ke bro. Ya bro, boleh. Right. Jangan lupa. Let's go. Bro, Bro, Watch out. Wait, bro. Oh, sono blocco. Ini
சரக்கு தப்பி வந்துருக்கா அதோட என்ன பாருங்க இல்ல என்ன பாரு அதாங்க கார் போ கார் போ ப்ரோ ப்ரோ அப்ப நாட்டு
Kalau nggak ada, Bro, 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 Bro